Aku nak tengok sendiri macam mana kereta api ni boleh melintas pasar yang sesak macam ni. Sesak ni. Okay, nampaknya dia orang dah siap-siap berkemas. Sebab dah dengar bunyi kereta api nak lalu sekejap lagi. Dia masing-masing dah tarik bakul. Ni dah gulung kemah. Gulung kita api nak lalu lah. Okay, aku dah dengar bunyi kereta api punya horn. Okay, dia naikkan kemah. Tarik meja, tarik sayur. Semua tarik ke tepi. Itu dia. Where's the train? Wah, itu dia. Kereta api yang dinanti-nantikan telah pun tiba. Aku tak tahu berapa kilometer sejam ni dia pandu. Tapi aku rasa basikal aku lagi laju. Kau tengok sayur tu lalu celah-celah bawah kereta api. Oh, ngam-ngam. Weh, ni rapat ni. Ni driver dia. Oh, hui. Rapat gila ni. Boleh tengok. Oh, dapat sentuh. Memang betul-betul rapat ni dia. Okay. Woi, aku rasa goosebump gila tengok benda ni. Sebab selalu aku nampak dekat video. Kali ni aku dapat menyaksikan dengan mata kepala aku sendiri. Sawadikap. Rasa macam nak menangis bet. Ini merupakan macam satu wishlist juga untuk aku untuk menyaksikan benda ni. Okey, kemah diturunkan semula. Ya. End of the show. Dan mereka pun menyambung balik aktiviti perniagaan seperti biasa. Okey, ini dia stesen kereta apinya yang menjadi tumpuan perhatian orang ramai. Masing-masing nak bergambar dengan dia punya papan tanda dan kereta api. Sesak ni, jam ni, ramai gila orang.